kita sebagai ibu bapa, jangan tunggu duit daripada anak. Adakah katam sebut ayat anak-anak jangan bagi mak duit? Engkau ni faham tak cakap Melayu? Kalau kau nak bagi mak kau duit, semua pun apa kau peduli? Yang katam sebut adalah ibu bapa, jangan minta duit kepada anak-anak sehingga anak-anak rasa terbeban. Itu maksud katam. Kalau anak-anak nak bagi, you rasa you boleh manage duit you, you just go ahead. Itu kata maksudkan. Mak ayah ni dia demand. Maknanya kalau anak dia dah kerja, kau mesti bagi aku duit. Dan dia tetapkan jumlah. Sebulan RM500 tak boleh kurang. Dia dah tua, nak beli kereta tak dapat kan? Dia suruh anak dia buat loan. Pakai nama anak. Mak nak bergaya. Mak ayah nak belagak. Konon-konon nak menunjuk kat orang yang anak dia baik. Tapi dia tak tahu anak dia tu kat belakang ikat perut. Anak ini adalah amanah. Sampailah anak tu dewasa. Kak Tam nak mak ayah sedar. Apabila anak-anak bekerja, dia tak sama macam kita dulu bekerja. Kita dulu bekerja, kita tak ada hutang sayang. Dapat gaji bersih. Anak-anak zaman sekarang, bila diorang bekerja saja, diorang ada hutang yang perlu dibayar, iaitu PT-PTN. Masuk je kerja bulan pertama, dah ada hutang yang menunggu. Tak sama macam situasi kita dulu. Itu mak ayah kena faham. Mereka bekerja dengan cost of living yang sangat tinggi. Mereka kena simpan duit untuk berkahwin. Zaman Kak Tam dulu berkahwin, tak ada duit dalam simpanan pun kita boleh kahwin. Betul tak? Kerana duit hantaran masa tu RM1,500. Kenduri kendara, semua orang kampung settlekan. Kemah tak payah sewa. Pelamin buat sendiri. Tukang andam ada je orang yang volunteer nak jadi tukang andam. Jadi dengan RM4,500 pun dah boleh jalan dah majlis kahwin. Tapi sekarang, daripada A sampai Z, semua kena keluar duit.